Assalamualaikum guys, selamat datang ke channel aku Audi Gaming. So aku Audi, so hari ni aku nak buat review berkenaan dengan steering ni lagi. So mungkin game yang aku akan test yang seperti yang kau tengok dalam tajuk ialah World Racing Championship 9. So pengumuman ringkas juga, mungkin tahun depan aku berniat, aku berhajat untuk upgrade punya steering wheel ni. So aku pun rasa aku dah puas dah cuba steering ni semua game, and ada game yang tak boleh guna pun sebenarnya. So aku tak pasti lagi sama ada aku nak terus pergi kepada Logitech ataupun Transmaster. Aku nak tengok apa yang available ada dalam market. So tak buang masa lagi, kita terus kepada game guys. So aku try je lah main. Ni aku rasa aku banyak assist. Flat left into flat right and left four long tightens into right three. And left four cut into right four tightens. Oh. Into left four and right five brake tightens three. Into left five, keep into right. Right, nice. Oh. Right over crest 30. Oh, aku tak main brake guys. Left 5 into right 4 into left 5 keep middle. Oh, ya pahal. Apa tak gerak. Apa hati ni okey. Oh, ada dead zone. Ada dead zone. Alright guys, ni gate zone kosong guys. Wah, ada CCTV. And left 4 cut into right 4 tightens. Into left 4 and right 5 brake tightens 3. Into left 5, keep into right 4. And left 4 into right 5 over crest 30. Into right 4, into left 5, keep middle. Open hairpin right, into left 4, tightens. Into right 4, short and left 4, cut. Into right 3 and left 4, narrows. Oh, gila lah game ni. 5 tadi aku rasa dah okey lah. 1. Alright guys, so kali ni confirm okey punya, tolong lah. Game ni serius susah. Bandingkan The Rally aku rasa ni lagi susah. Left 6 into right 2, 80. Walaupun lebih kurang ke sebenarnya. Aku pun sebenarnya tak dapat tahu pun sebenarnya konsep rally yang sebenar kan. So aku just main. Kalau game kereta-kereta normal car kereta, so dia orang just, korang main just untuk lumba je. Jadi ni dia main semua benda. Oh, kawalan minyak, kawalan brake. Kau tak boleh tersilap geng, serius tu. Aku tak tahu nak buat apa, aku just main je lah.
So nanti aku akan cut dia nampak elok je. Oh, peruk. Ini semua aku main ni half throttle ni. Oh, gila lah. Right there. And right 3 short, don't cut. Into right 3 tighten. Into left 4 small cut 50. What the hell are they doing to? And right 3 short. Whoa! Caution, square left, don't cut. And right 3 short, square left at junction 80. Dah ada batu tak, geng? Alright guys, terima kasih kerana sudi menonton video aku sampai habis. So, untuk video kali ini, sampai sini saja aku punya review. So, kita akan berjumpa on the very next video, guys. So, Assalamualaikum. Bye.